Okay, for today's video, I akan try satu mak ayam ni. Sebab apa? Dia ni bukan je mak ayam, tapi dia boleh lahirkan anak ayam juga. Menarik kan sebenarnya. Masa I nampak mula-mulakan PLAYDoh ni, I ingat mahal. Rupanya banyak orang yang jual tak lebih pun harga RM30. So I akan letak semua link nanti kat bawah kalau siapa nak beli. And I rasa benda ni macam berbaloi gila kalau siapa nak beli untuk anak-anak. Sama dalam bekas ni dia kasih 4 juga colour PLAYDoh berserta dengan seekor ibu ayam. Yang ni mak ayam. Mak ayam. Yang ini mak tiri bukan mak ayam. Mak tiri bukan mak ayam. Mampus jadi mak ayam. Nama benda ni sebenarnya I gembira gila tengok ayam ni bila sampai. So nama benda ni sebenarnya PLAYDoh Animal Crew. And yang menariknya sebab apa tau? Bila kita letak PLAYDoh tu, dia akan keluarkan apa yang atas kepala ayam tu, apa orang panggil balung ayam And PLAYDoh ni juga dia akan hasilkan bulu ayam yang kat leher tu. And nak tengok belakang tu ada juga shaver. Pisau cukur. Bila dia dah ada bulu tu, kita boleh cukurkan dia. Selain benda tu, macam I cakap tadi, yang paling menarik sebab apa? Kita boleh hasilkan telur ayam. Kita boleh letak dalam perut dia. Bila keluar, dia akan berkokok. So macam menarik gila. Sebenarnya benda ni pakai bateri. Dia pakai AAA bateri 2. And dalam ni juga dia ada untuk kita tekapkan untuk buat bulu ayam dia yang belah tepi kepak tu. Sebut pasal kepak ayam, rasa macam nak potong dia ni buat lauk tengah hari. Untuk harga dia, masa tu I beli kalau tak silap dengan pos dalam RM31 je. Cuma kalau nak bagi hadiah tu macam kurang sikit lah. Sebab apa? Dia ni punya packaging macam dah rosak sikit. Kalau tak silap, I kebanyakan memang Shoppe dengan Lazada jual dia dalam 30 lebih je. Ada juga yang jual mahal lah sampai 60 lebih ada. Tapi I akan letak in the best price lah nanti kat bawah. So kalau nak macam nak hadiah ke kat anak buah ke, nak bagi hadiah kat anak ke, I rasa benda ni memang best. And bagi I, kualiti dia bagus. Sebab apa? Dia boleh rasa berat dia bila I pegang macam ni. Sebelum I unboxing benda ni, nak bagi tahu kalau sesiapa nak beli I punya merch, boleh beli, nanti I akan letak semua nanti link kat bawah. Satu benda lah yang paling I suka. Sebab apa? Bila kita tengok dia punya bekas ni, nampak macam apa? Kandang ayam kan? Kandang ayam ke reban ayam? Lebih kurang lah tu. Reban-reban yang sebenarnya reban ayam kan. Suka-suka je kandang ayam. Ingat ini apa, lembu. Lepas tu I suka sebab apa? Dia sangat-sangat kemas. Kalau katakanlah macam budak-budak nak main kan, boleh jadikan dia ni rumah juga. Sebenarnya tak sabar nak tengok macam mana mak ayam ni keluar bulu, macam mana dia keluar telur kan. Paling I tak sabar sekali nak tengok macam mana dia bertelur tu. Sebab apa? Katanya dia boleh berbunyi masa bertelur. Macam betul-betul bila kita bertelur. Kita bertelur. Bukan bila ayam ni bertelur. So jomlah kita tengok, nak tengok dapat ke kali ni mak tiri menginsafkan mak ayam ni. Makin lama makin banyak pula bercakap mak tiri pada ayam ni kan. Jomlah kita unboxing. Siaplah kalau mak ayam bertemu dengan mak tiri. Dia keluarlah cerita Amel. So inilah rupa cendol. Bukan cendol, PLAYDoh Animal Crew ni. Ya Allah, cendol pula. Ini akibat apa derhaka pada mak ayam. So I suka tau. First kali dengan packaging dia memang kemas gila. Inilah PLAYDoh yang I cakap tadi. And ini dia punya shaver. Nampak tak? Tersuruk shaver dia dalam tu. And ini untuk buat apa? Tempat pelepah dia. Ini pula untuk molder dia punya buat telur. And belakang dia ni comel gila. Suka budak-budak sekarang dapat ibu-ibu ayam ni. And I pun tak sabar je lah kita buka. Gunting dulu. Inilah dia. Nanti kita akan letak PLAYDoh dalam ni and tekan. Macam kuih semprit pula kan? Ayam ni. Kalau agak-agak sesiapa nak buat kuih semprit, tak ada dia punya acuan, boleh pakai ayam ni. And kita kena buka dulu kat bawah bontot dia ni untuk keluarkan telur nanti. Okay, inilah bentuk ibu ayam ni. Kalau ikut comel kan dengan mata dia ni. Kalau tak silap daripada sini dia akan keluarkan bunyi dia nanti. Kena cari dulu tempat bateri dia. Okay, tempat bateri kat bawah juga. Tergolek kepala apa-apa ayam ni. Sampai tergolek kepala mak ayam ni. Kita nak keluarkan dulu semua barang yang ada dalam ni. Ini dia punya instruction lah. Boleh tengok daripada instruction dia nanti macam mana nak buat. Untuk bulu pelepah dia boleh banyak letak sebenarnya. Boleh letak kat dia punya bontot ni, kat atas ni, kat bawah ni. Semua boleh letak. Kita buka yang ni dulu. Ni mak tiri dah geram lah ni. Kalau macam ni susah sangat nak buka tadi. Campak semua. Okay, kita keluarkan dia punya acuan telur ni sekali. And kita keluarkan dia punya pencukur. So dah siap dah semua ni. Ini kita campak je. And inilah dia punya PLAYDoh yang dia kasih. Dia ada kasih 4 colour lah. Colour yang apa? Putih kan ni. Macam putih macam cream lah. Satu ni colour orange. And then dia kasih warna merah. Satu benda lah, I suka dengan bau PLAYDoh ni. Dia macam wangi kan. And this one colour apa? Baby blue. First kali. Ini kan memang apa? Sudah kena pancung. And I nak try pasang bateri dia dulu.
Dia dah ada bateri. Bagusnya. Menyusah buka ni tadi. Dah lah susah. Kau menyusahkan aku tadi kan. So kita akan ikutlah daripada dia punya step by step ni. First kali dia kata kita kena kangkangkan dulu kaki ayam ni. Nampak tak? I tak tipu tau. Dia kata kena kangkang. So kita kangkangkan dulu. Mungkin benda tu untuk onkan dia kot. Macam ni kan. Kangkangkan. Aduh, apalah yang aku buat ni sebenarnya. And kita letak dia. Oh, dengar tak tadi? Ini sebenarnya macam on dia. Tapi kan macam seram pula bila bunyi tak ada kepala. So kita ambil kepala dia, masukkan dulu. Boleh tekan. Ya Allah, narik gila. Okay, I rasa kalau I kecil-kecil dapat benda ni dulu, mesti happy gila. Okay. So apa dia tak boleh berdiri tegak, kita letak atas iPad ni. So disebabkan kita ikut dia punya step by step, kita akan buat telur dia dulu. Nampak tak? Masukkan. And kita boleh terus masukkan kat belakang dia. Kita buat sekarang. Ambil warna putih lah kan. Telur biasa warna putih. The best feeling ever, okay? Pegang PLAYDoh. And masukkan dalam molder dia ni. Macam ni. Dia pula keluar. Bagus lah. Dia siap keluar lebih lagi kat batas bawah ni. First kali apa yang kita kena buat, kita kena buka belakang dia. And masukkan telur ni dalam ni. Lepas tu kita kena tolak kan. And kita akan tekan. Mana? Telur ayam? Tak keluar ke? Okay, kali ni kita fail. Kita buat sekali lagi. Kita masukkan sekali lagi telur ayam ni kat sini. Tak ada punya kepala ni. And tekan. Nampak tak? Telur ayam tu terkeluar kat sini. Kita try kali ni pula. Ini apa? Telur ayam mutant. So dia colour lain sikit. Kita akan masukkan kat belakang dia. Masukkan kat sini. Tutup. Okay, so I tekan 1, 2, 3. Susah pula dia nak beranak. Kita try lagi sekali. Tekan. Nampak tak? Dia keluar. Kadang-kadang dia senang, kadang-kadang dia susah. So kita kena tekan berapa kali. Cara dia tekan macam ni je. Okay, yang kedua, kita boleh letak kat dia punya leher ni. And kita tekan untuk keluarkan bulu dia. Lepas tu lah baru kita boleh cukur. So jomlah kita try. Dia kena jadi ala-ala macam apa, tahi macam ni. And kita akan masukkan dia dalam ni. Kita pakai 2 colour lah. Satu oren, satu merah. Ni oren oren ke kuning ke, tak kira lah. Ni yang kedua, kita akan masukkan. Kita akan letak yang apa, kepala dia ni. Nampak tak? Kepala dia ni I pegang. Letak kat sini. And kita akan tekan dia. Wah! I pula yang rasa macam seronok gila tengok benda ni kan. So Allah, terpanjang pula yang bawah ni. I rasa bangga dengan diri sendiri sebab apa boleh buat ayam macam ni. I suka gila tengok dia punya apa bulu ni. Macam real kan? Kalau macam kita nak buang pun, kita boleh pakai je apa scraper ni. Kita akan scrapekan dia. Nampak tak? Alah sayangnya, nanti nak buat balik lah. Mungkin kita akan campurkan 2 colour ni macam lagi cantik kan. Tak apa, kita buang dulu. Kita tengok pula yang kedua apa patut kita buat. Yang kedua, kita boleh buat bulu kat dia punya belakang ni. So jomlah kita buat. Ini kita akan pakai colour mungkin yang ni lah. Sebab apa, cantik kan colour dia. Dia kata hack dia kena buat bulatan dulu. Lepas tu baru kita akan tekan. Kan dia lebih senang. And kita akan keluarkan, nampak tak? Dia ada bentuk bulu pelepah ni kan. And yang this one kita akan letak kat sini. Kemain-main comot lagi Sangka I dapat cipta seekor mak ayam kat sini. Kita still kena buat yang sebelah lagi. Dia lagi lah. Kita boleh letak atas kepala dia. So jom kita buat atas kepala pula. Yang atas kepala dia kita akan pakai colour ni pula. Ini dah kira tahap apa, pembedahan otak ni. So masukkan yang merah tu dalam ni. Nampak tak? I masukkan kat sini. And kita akan tekankan dia. So dia akan keluar yang nampak tak? And then satu lagi kita kena pakai yang ni pula. Akan campurkan bitu yang putih dengan yang ni. Nampak dah cantik sikit kan? Okay, yang ni kita tekapkan dia. Ini senang lah sikit kan. Kita lala buat kuih tekap tu. Boleh gerakkan dia.
and keluarkan. Yang ni kita akan letak kat sini. Sebagai apa dia punya bulu kat belakang ni. Ini yang ketiga. Dia tak perlu 4 pun, 3 pun dah cukup dah. Letak kat sini. So inilah dia hasil pengayaman I sangat-sangat puas hati, and I suka. Bagi I kemas dulu semua ni, and kita akan cerita lebih lagi lepas ni. I nak kemas dulu, okay? Nak letak dia berdiri kejap kat sini. Boleh tak berdiri? Kau ni kenapa tak nak berdiri ni, Sampai tercabut, okay? Alah, sial. Sampai tercabut bulu dia kat bawah ni. So yes, I sangat-sangat suka. Especially lah dia boleh buat dia punya apa yang atas ni, and then dia punya apa bulu-bulu kat sini. And ini I dah tukar tadi sebab apa yang tadi macam tak cantik sangat. And boleh juga buat bahagian apa pelepah kat sini ni. Yes, I rasa kau nak jadikan hadiah ke apa kan, ataupun nak bagi budak-budak ke anak-anak kan. Ini the best lah. Setakat ni I buat mainan lah, ada harga sampai 200-300. I rasa kan tak se-best than this one. Ini best gila dengan harga dia yang sangat-sangat reasonable. I rasa you all patut dapatkan dia. Walaupun tangan dah kotor-kotor macam ni. So yes, I hope you all enjoy dengan this video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe. Until my next video, I love you all. Love.